नुक्ते ना मंग गाने में खंग वरंग आई नुक समा दूरी ना नकन नुक चते दूरी बात क्या है ना वत वत मत ने ना बंदा में खंग ओबा खंग मत रो मैं राहन नंग पकवान मेरे Bukan nama, kamu bukan nama. Meeting. Hai. Mungkin kan. Mungkin aja. Mungkin aja. Mungkin aja. Mungkin aja. Oi, semua itu mana? Run tadi mana? Kuri ni semua itu mana? Ya, magna. Kelapa nak kerja tak nak? Kamu dah. Kamu mengerti bukan pelajar nak kelapa nak kerja apa?